Malaysia mempunyai peraturan yang cukup, undang-undang yang cukup, tetapi sekiranya tidak ada self-regulation daripada pemain-pemain industri, daripada mana-mana pihak yang mempunyai kepentingan di dalam industri ini, tidak ada makna kepada undang-undang yang kita ada. KKR ada Akta Pengangkutan Jalan, Majlis ada Akta Jalan Parit dan Bangunan. Semua perkara-perkara ini diadakan adalah kerana untuk menyusun kawasan-kawasan kita, mengurangkan risiko kepada pengguna jalan raya dan demi keselamatan. So ini adalah perkara-perkara yang tidak dihormati oleh the industry players. So apabila perkara ini berlaku, setelah memberi notis, setelah cuba berbincang dengan mereka tetapi tidak ada maklum balas yang sewajarnya daripada mereka, kita terpaksa mengambil tindakan yang sebegini. It's not so much about the fee that we are going to collect, even though we can collect a lot. Daripada struktur yang saiz sebegini, biasanya kita boleh collect 3,000 hingga 5,000 bergantung kepada saiz. Dari segi struktur sahaja. Kemudian kita ada fee untuk visual, license visual. So kalau dari segi location, bagi tanah-tanah milik KKR, biasanya KKR boleh memberikan kebenaran untuk penyewaan tapak tersebut. Dan pada saya, ini adalah a waste of government resources. Sebab hari ini pegawai-pegawai boleh membuat kerja yang lain tetapi terpaksa untuk menjalankan kerja-kerja begini oleh kerana tidak ada tanggungjawab yang diambil oleh pemain-pemain industri yang berkaitan.